رحمه الله تعالى حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم عيينة ابن حصن فنزل على ابن أخيه الحر ابن قيس، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير فاستأذن لي عليه، فاستأذن له، فأذن له عمر رضي الله عنه. فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به. فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوزها عمر حين تلاها عليه، وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. والشاهد من هذا الحديث أن عمر ابن الخطاب رضي الله عنه كان يدني القراء ويجعلهم أصحاب مجلسه ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. فهذا فيه شاهد للترجمة من هذه الجهة. أيضا يمكن أن يكون لهذا شاهد في الترجمة من جهة أخرى، أن خطاب ذلك الرجل هي يا ابن الخطاب ومثل هذا الأسلوب في الخطاب هذا لا يليق بمقام الأكابر وأهل الفضل، وفرق بين مخاطبة العوام ومخاطبة أهل الفضل والمكانة الرفيعة العلية، إضافة إلى ما في كلام ذلك الرجل من تعد على عمر رضي الله عنه. Kemudian sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dari Ibnu Abbas, beliau berkata, suatu ketika Uyainah bin Hisn datang, maka dia menginap di rumah anak saudaranya, di rumah keponakannya yang bernama Al-Hur bin Qais. Al-Hur bin Qais ini adalah salah seorang yang memiliki kedekatan dengan Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dan kebiasaan Umar bin Khattab, beliau menjadikan para qurra, para qari, para penghafal Al-Quran sebagai sahabat-sahabat dekat beliau dan tempat bermusyawarah. Beliau mempercayai mereka untuk menjadi tempat bermusyawarah, baik yang muda maupun yang sudah tua. Maka ketika mengetahui bahwasanya Al-Hur bin Qais ini memiliki kedudukan di sisi Umar bin Khattab, Uyainah bin Hisn berkata kepadanya, wahai keponakanku, sesungguhnya engkau memiliki kedudukan di sisi Amirul Mukminin. Maka mintalah izin kepada beliau agar saya bisa menemui beliau. Maka Al-Hur bin Qais minta izin kepada Umar, dan Umar pun mengizinkan Uyainah bin Hisn untuk datang. Ketika Uyainah masuk, dia berkata, hi, katanya. Ini adalah salah satu bentuk ancaman dalam bahasa Arab. Wahai Umar bin Khattab, demi Allah, engkau tidak memberi kami harta yang banyak, dan engkau tidak berbuat adil kepada kami. Maka Umar bin Khattab marah, sehingga hampir saja beliau menghukum orang ini. Maka Al-Hur bin Qais mengatakan, wahai Amirul Mukminin, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada nabinya, berikanlah maaf, perintahlah kepada yang baik, dan berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Demikian arti ayat yang disebutkan oleh Al-Hur bin Qais. Dan sesungguhnya wahai Amirul Mukminin, orang ini, Uyainah bin Hisn ini adalah di antara orang-orang yang bodoh. Maka akhirnya Umar pun tidak jadi menghukumnya. Umar bin Khattab berhenti pada ayat tersebut, pada ayat yang dibacakan kepada beliau. Dan beliau senantiasa berbuat demikian, banyak selalu mengikuti ayat-ayat Al-Quran. Kalau diperintahkan berpaling dari orang-orang yang bodoh, maka beliau pun berpaling. Beliau tidak meneruskan hukuman yang sudah beliau niatkan dalam hati beliau kepada orang yang kurang ajar ini. Ya.
hadis ini menunjukkan kepada kita bahwasanya Umar bin Khattab itu biasa mendekatkan para qari, maksudnya menjadikan mereka orang-orang yang dekat dan menjadikan mereka tempat untuk bermusyawarah. Nah, ini adalah syahid atau yang perlu kita garis bawahi dari hadis ini yang ada hubungannya dengan bab kita sekarang. Atau bisa juga dari sisi lain yang menunjukkan bahwasanya ucapan keras dari Uyainah bin Hisn tadi adalah satu hal yang tidak pantas diucapkan kepada orang seperti Umar bin Khattab, apalagi saat itu beliau sedang menjadi khalifah atau amirul mukminin bagi kaum muslimin semuanya.